Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, sentiasa kita merafakkan kesyukuran kehadirat Allah Ta'ala kerana Allah masih mengurniakan nikmat-nikmatnya kepada kita semua. InsyaAllah pada hari ini Isnin kita sambung semula kuliah tafsir dan tadabbur Al-Quranul Karim. Pada kuliah yang lepas Alhamdulillah kita dah sampai sehinggalah ayat 6 daripada surah Nuh, iaitulah surah yang ke-71 dalam Al-Quran. So pada hari ini insya-Allah kita sambung bermula dari ayat 7 sehinggalah nanti ayat-ayat seterusnya insya-Allah taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. Sadaqallahul Azim. Okay, saya bacakan ayat 7 sehingga ayat 14 saja dahulu. Baik, ayat-ayat Allah Ta'ala yang saya bacakan sebentar tadi, Allah menjelaskan tentang dakwah Nabi Nuh alaihi salatu wassalam dan bagaimana kedegilan umatnya dalam merespon dakwah yang disampaikan oleh Nabi Nuh alaihi salatu wassalam. Sebagaimana saya sampaikan pada kuliah yang lepas, bahawa surah Nuh ni Allah Ta'ala turunkan kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Salah satu tujuannya ialah untuk menguatkan hati Nabi alaihi salatu wasalam dalam menghadapi orang-orang musyrik dekat Mekah pada ketika itu. Sebab ketika mana Nabi sallallahu alaihi wasallam berdakwah kepada mereka, mereka sentiasa menentang Nabi, mereka mengingkari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Allah Taala pun menurunkan surah Nuh yang menceritakan kisah Nabi Nuh alaihi salatu wasalam berdakwah kepada kaumnya, sehingga Allah Ta'ala ingin Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih kuat dalam menghadapi orang-orang musyrik. Seolah-olah Allah Ta'ala hendak mengatakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, wahai Muhammad, kalau engkau hari ini didustakan, sesungguhnya dahulu ada Nuh yang juga didustakan, bahkan cara mereka mendustakannya lebih teruk daripada apa yang engkau hadapi. Kalau engkau hari ini rasa penat dalam berdakwah, dahulu Nuh alaihi salatu wassalam lebih penat lagi dan lebih lama lagi dalam berdakwah, sehinggakan orang-orang yang membaca kisah Nabi Nuh alaihi salatu wassalam ni, mereka tidak akan pernah letih dalam menyampaikan dakwah walau apa pun jua cabaran yang dihadapkan kepada mereka. Mari kita renungkan ayat Allah Ta'ala ni. Nabi Nuh berkata, wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Yang bermaksud, dan sesungguhnya aku tiap-tiap kali menyeru mereka supaya beriman,
supaya engkau mengampunkan dosa-dosa mereka. Mereka menyumbatkan telinganya dengan jari-jari masing-masing dan berselubung dengan pakaiannya, serta degil dengan keingkarannya, dan berlaku sombong takbur dengan melampau. Nabi Nuh alaihi salatu wassalam mengadu kepada Allah. Wa inni kullama da'autuhum litaghfira lahum. Dan setiap kali aku berdakwah kepada mereka supaya mereka beriman kepada engkau, supaya mereka mentauhidkan engkau, yang mana itu menjadi sebab engkau akan ampunkan mereka, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim. Mereka menyumbat telinga mereka dengan jari-jarinya. Baik, kita renungkan ayat Allah Ta'ala. Dekat sini Allah mengatakan, wa inni kullama da'autuhum. Setiap kali, ya, aku berdakwah kepada mereka, kata Nabi Nuh. Maknanya apa? Setiap dakwah yang disampaikan oleh Nabi Nuh alaihi salam kepada mereka tak pernah direspon dengan baik. Tak pernah direspon dengan baik. Ini kita fahami daripada perkataan kullama da'autuhum. Setiap kali atau tiap-tiap. Maknanya setiap kali Nabi Nuh berdakwah kepada mereka. Litaghfira lahum. Supaya mereka beriman kepada Allah, yang mana itu menjadi sebab Allah ampunkan mereka. Maka daripada sini kita belajar, kalau orang yang tak beriman kepada Allah, kemudiannya dia beriman, maka keimanan itu akan menggugurkan dosa-dosanya. Sama seperti orang bukan Islam, apabila mereka masuk Islam, maka dengan beriman kepada Allah, dengan masuk Islam itu, dengan mengucap dua kalimah syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, itu menjadi penggugur dosa-dosa. Jadi Allah Ta'ala mengampunkan dosa hamba-hambanya itu ada tiga sebabnya. Yang pertama, beristighfar ataupun bertaubat kepada Allah. Ya, bertaubat kepada Allah Ta'ala ni mungkin bagi orang yang belum beriman, cara dia bertaubat dengan beriman. Misalkan orang kafir, cara orang kafir bertaubat macam mana? Masuk Islam. Ya. Kalau kita orang Islam, cara bertaubat kita bagaimana? Beristighfar dengan menyesali, meninggalkan perbuatan maksiat dan berazam tidak akan mengulanginya lagi. Itu sebab pertama Allah ampunkan dosa. Sebab yang kedua Allah Ta'ala ampunkan dosa ialah dengan melakukan amal-amal salih. Apabila kita melakukan amal-amal salih, maka secara automatik Allah ampunkan juga dosa-dosa kita. Bukan sekadar kita mendapat pahala, tetapi juga dosa-dosa kita diampunkan Allah Ta'ala. Misalnya kalau kita sembahyang itu menjadi penggugur kepada dosa-dosa kita. Kalau kita puasa itu menjadi penggugur kepada dosa-dosa kita. Ni kita masih suasana Zulhijjah, ya. Baru-baru ni kita ada puasa hari Arafah. Ya. Nabi SAW sebut ganjaran puasa Arafah itu, ahtasibu 'ala Allah ay yukaffira as-sanah allati qabla was-sanah allati ba'dah. Puasa satu hari Arafah, iaitulah 9 Zulhijjah, ganjarannya Allah Ta'ala ampunkan dosa kita 2 tahun. Setahun yang lepas dan setahun akan datang. Amalan dia apa? Hanya melakukan amal soleh, puasa. Sebab yang ketiga Allah ampunkan dosa kita berdasarkan kepada kehendak Allah Ta'ala sendiri. Allah Ta'ala berkehendak nak mengampunkan dosa kita, maka Allah dapat ampunkan. Maka Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah Ta'ala tak akan ampunkan dosa syirik, tetapi Allah Ta'ala dapat ampunkan dosa selain daripada syirik bagi sesiapa yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala. Ya? Baik. Jadi setiap kali Nabi Nuh berdakwah kepada mereka supaya mereka mentauhidkan Allah, supaya mereka beriman kepada Allah, yang mana itu menjadi sebab mereka diampunkan Allah Ta'ala,
Bagaimana respon mereka? Pertama kata Allah, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim. Ya, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim. Mereka menjadikan jari-jari mereka ini pada telinga mereka. Maksudnya apa? Mereka menyumbat telinga mereka sehinggakan mereka tidak mendengar apa yang disampaikan oleh Nabi Nuh alaihi salatu wassalam kepada mereka. Dia tutup telinga dia dengan jari dia sehinggakan mereka tidak mendengar lagi apa yang disampaikan oleh Nabi Nuh kepadanya. Bukan sekadar itu, kata Allah Ta'ala, wastaghshaw thiyabahum, ay ghattu ru'usahum wa wujuhahum bi thiyabihim. Malah mereka menutup kepala dan wajah mereka. Jadi kalau Nabi Nuh berdakwah, tadi respon buruk pertama dia tutup telinga. Kita tak boleh bayangkan kita ceramah atau kita berdakwah, kita mengajak orang ke jalan Allah Ta'ala, tetapi dia buat macam ni di depan kita. Oh, sakit hati kita. Kalau kita mungkin tak sabar. Ya, saya ingat itulah yang pertama dan terakhir kita berdakwah dengan dia. Ya. Mereka bukan sekadar melakukan itu. Pertama dia tutup telinga sehingga dia tak dengar apa yang disampaikan Nabi Nuh itu. Malah kata Allah, wastaghshaw thiyabahum. Mereka menutup kepala dan wajah. Kalau Nabi Nuh berdakwah pada mereka, mereka tutup wajah mereka ini, kepala mereka dan wajah ni sekali. Kenapa mereka buat macam tu? Sehingga mereka tidak dapat melihat, li'alla yasma'u kalami aw yarawni, supaya mereka tidak mendengar apa yang disampaikan oleh Nuh atau supaya mereka tidak melihat Nabi Nuh. Jadi mereka tak suka mendengar suaranya dan mereka tak suka melihat wajahnya. Sungguh sangat berat. Seandainya kita berada pada posisi Nabi Nuh, itu sungguh cabaran yang sangat berat. Sebab itulah, bagi sesiapa yang menghadapi cabaran dalam berdakwah, dia mesti kembali kepada surah Nuh. Surah Nuh ini menjadi ubat. Surah Nuh ini menjadi penguat kepada sesiapa sahaja yang ingin berdakwah di jalan Allah, yang ingin mengajak orang lain di jalan Allah. Mengajak orang lain di jalan Allah Ta'ala itu tak mudah. Ada di antara mereka yang tidak menghargai, ada di antara mereka yang merendahkan, ada di antara mereka yang tak mahu mendengarkan, ada di antara mereka yang tak mahu melihat. Kalau kita sebagai pendakwah tu, tentu hati kecil, tentu kita akan hilang semangat, tentu kita nak berhenti daripada kerja dakwah itu. Tetapi Allah mengisyaratkan kita tak boleh berhenti. Walau apa pun jua cabaran yang kita hadapi, kita tak boleh berhenti. Kena sabar. So bagaimana supaya kita kuat? Cuba tengok Nabi Nuh alaihi salam. Ya, seorang Nabi dan Rasul Allah Ta'ala yang begitu hebat perjuangannya dalam berdakwah. Ya, begitu hebat penentangan-penentangan yang dihadapinya. Tetapi Nabi Nuh tetap kukuh berdiri untuk menyampaikan wahyu Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kaumnya. Kemudiannya kata Allah Ta'ala, wa asarru wastakbaru istikbara. Ya, baik, sebelum kita teruskan yang ni, tentang mereka menutup telinga tadi dan menutup wajah itu, para ulama ada memahaminya secara zahir. Maksudnya ketika Nabi Nuh berdakwah kepada mereka, memang begitu mereka buat. Dia tutup telinga dan dia tutup kepala dengan wajah ni sekali. Sehingga akan mereka tak dapat mendengar apa yang disampaikan oleh Nabi Nuh dan mereka tidak melihatnya. Ada ulama yang memahami ayat tersebut secara zahirnya. Maknanya begitulah mereka buat. Namun ada yang memahami ayat tersebut secara metafora, ya, bahawa itu menunjukkan anil mubalaghati fi i'radihim amma da'ahum ilaih. Allah Ta'ala sebut mereka tutup telinga mereka dengan jari dan menutup wajah mereka
menurut setengah ulama itu sebetulnya bukan begitu, ya, tetapi ini satu kinayah, satu ungkapan yang menunjukkan betapa kerasnya mereka menentang dan berpaling daripada dakwah Nabi Nuh, sehingga diumpamakan mereka menutup telinga dan menutup wajahnya. Jadi ayat tersebut ada ulama yang memahaminya secara zahir, dan ada ulama yang memahaminya secara metafora, ya. Jadi tidak sama ulama memahami, tetapi kedua-dua pemahaman itu bertujuan maksud yang sama, iaitulah mereka sangat ingkar kepada dakwah yang disampaikan oleh Nabi Nuh alaihi salatu wassalam. Maka hari ini kalau kita jumpa hal-hal yang sebegitu, ya, mungkin kita kecil hati, tetapi kita perlu melihat lagi surah Nuh ini bagi menguatkan hati kita. Ada masanya kadang-kadang kita rasa nak berundur. Kenapa? Ya, kita tidak dihargai, ya, tidak sopan dan sebagainya. Ada masanya kita rasa nak berundur, ya, tetapi kembali lagi kita kena tengok. Kalau kita tengok daripada sisi dunia, kita akan berundur. Tetapi kalau kita tengok daripada sisi akhirat, ini adalah tugasan yang sangat mulia yang dijalankan oleh seorang hamba Allah Ta'ala, dan kita pula membaca surah Nuh, maka insya-Allah kita akan teruskan perjalanan itu, kita akan teruskan dakwah itu walau apa pun jua cabaran yang datang kepada kita. Ya. Ini menjadi satu pengajaran juga kepada kita. Kalau kita ingin menjadi umat yang baik, ketika mana kita disampaikan dakwah kepada kita, janganlah bersikap sedemikian. Janganlah tutup telingamu, janganlah tutup wajahmu, ya. Janganlah engkau berpaling daripada apa yang disampaikan. Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran, وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ ذُكِّرَ بِآيَاتِ رَبِّهِ ثُمَّ أَعْرَضَ عَنْهَا. Orang yang paling zalim itu ialah mereka yang disampaikan kepadanya ayat-ayat Allah, kemudian ia berpaling daripadanya. Ini orang yang paling zalim, ya. Kemudiannya kata Allah, وَأَصَرُّوا أَيْ وَاسْتَمَرُوا عَلَى الْكُفْرِ وَالطُّغْيَانِ. Selain mereka tadi ingkar, menutup telinga, menutup wajahnya, wa asarru, mereka berterusan alal kufri wa tughyan, berterusan dalam kekufuran dan sikap yang melampaui batas. Mereka teruskan jenayah-jenayah yang biasa mereka lakukan, tetap keburukan-keburukan yang mereka lakukan, mereka teruskan. Tak ada perubahan, kerana memang mereka tak terima, berpaling daripada dakwah yang disampaikan. Bahkan wastakbaru istikbara, mereka sangat kufur, mereka sangat takbur, ya. Mereka sangat takbur. Wastakbaru anil iman istikbaran aziman, mereka takbur daripada beriman itu dengan takbur yang sangat besar, ya. Wa fihi isyaratun ila farti inadihim wa ghuluwihim fid dhalal. Ini satu isyarat betapa dahsyatnya kesesatan mereka dan pengingkaran mereka. Ya, kalau kita perhatikan dekat sini, ada 4 respon buruk yang Allah Ta'ala sebut daripada kaum Nabi Nuh alaihi salam ketika mana Nabi Nuh berdakwah kepada mereka. Pertama, ja'alu asabi'ahum fi adhani, mereka tutup telinga. Yang kedua, wastakshaw thiyabahum, tutup kepala sampai ke wajah sehingga kan tak dapat melihat Nabi Nuh. Yang ketiga, wa asarru, mereka tetap meneruskan kekufuran dan sikap melampaui batas mereka. Dan yang keempat, wastakbaru istikbara, mereka kufur, mereka sombong, mereka takbur terhadap iman, terhadap ajaran, terhadap dakwah yang disampaikan oleh Nabi Nuh alaihi salatu wassalam dengan takbur yang sangat sombong, ya, dengan takbur yang sangat besar, ya. Ini menunjukkan bahawa sifat takbur itu ia bukan sekadar merendahkan orang, tetapi takbur itu juga menolak kebenaran yang disampaikan. Maka Nabi mengatakan takbur itu ialah
orang yang batarul haq, orang yang menolak kebenaran. Ni dah tahu dah dia ni betul yang disampaikan ni. Dia dah tahu ni yang disampaikan ni adalah firman Allah. Dia dah tahu yang disampaikan ni adalah ajakan kepada mentauhidkan Allah Ta'ala. Tetapi dia tolak. Kenapa? Takbur. Maka takbur itu ya menutup pintu masuknya hidayah ke dalam hati kita. Menutup pintu masuknya ilmu ke dalam dada kita. Maka kalau kita belajar membawa hati yang takbur, percayalah ilmu tak akan pernah masuk. Kita pergi mendengar ceramah, mendengar kuliah agama, tapi kalau kita mendengar, kita duduk mendengar ceramah agama itu dengan membawa hati yang takbur, percayalah tak akan masuk sedikit pun ke dalam dada kita. Kenapa? Kerana takbur dan ilmu ia tidak akan menyatu. Ya, takbur dan ilmu yang hak yang datang daripada Allah ia tidak akan menyatu. Bahkan takbur adalah salah satu penghalang utama masuknya, sampainya ilmu ataupun hidayah itu ke dalam hati kita. Wal'iyadzubillah. Maka pengajaran penting bagi kita daripada sini tidaknya dua. Yang pertama, kalau kita menjadi pendakwah, ya, mengajak orang ke jalan Allah Ta'ala, banyakkanlah sabar. Kerana cabaran itu pasti akan datang. Kalau kita menghadapi cabaran berat, cuba tengok kisah Nabi Nuh AS ni, ya. Kemudiannya, kalau kita sebagai audiens, kita sebagai pendengar, kita sebagai orang yang didakwah, ya, janganlah jadi macam umat Nabi Nuh AS. Umat yang ingkar, umat yang tidak mengubah dirinya selepas mendengar dakwah, dan umat yang begitu sombong takbur terhadap dakwah yang disampaikan kepada mereka. Tundukkanlah diri kita terhadap ayat-ayat Allah, hadis-hadis Nabi SAW yang disampaikan kepada kita, sehingga akan kita menjadi hamba-hamba yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, kita teruskan ayat 8. Ayat 8 Allah Ta'ala berfirman, "Thumma inni da'autuhum jihara." Kemudian aku menyeru mereka dengan terang-terangan. Ya. Nabi Nuh alaihi salatu wassalam menyeru berdakwah kepada mereka jihara. Jihara ni maksudnya secara terang-terangan, di hadapan orang ramai, di tempat terbuka. Ya. Ayat 9, "Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra." Selain itu aku berulang-ulang menyeru mereka secara beramai-ramai dengan berterus terang, dan menyeru mereka lagi secara berseorangan dengan perlahan-lahan. Ya. Jadi dekat sini ayat 8 dan ayat 9 ni Allah Ta'ala menjelaskan bagaimana Nabi Nuh berdakwah. Nabi Nuh berdakwah kepada mereka dengan pelbagai pendekatan. Ada masanya Nabi Nuh berdakwah kepada mereka jiharan, secara terang-terangan, ya, di tempat-tempat publik, ya, di hadapan awam, ya. Dan ada masanya secara beramai-ramai, dan ada masanya secara berseorangan perlahan. Pengajaran bagi kita daripada sini, dalam berdakwah kita perlu menyampaikan dakwah itu dengan pelbagai pendekatan. Ya, perlu kita menyampaikan dakwah itu dengan pelbagai pendekatan. Jangan cuma kita menyampaikan dakwah itu dengan satu pendekatan saja, tetapi perlu dengan pelbagai pendekatan. Mungkin dengan 2 pendekatan, 3 pendekatan, 4 pendekatan, 5 pendekatan, buatlah. Maka dekat sini Nabi Nuh AS, Allah Ta'ala jelaskan, ada masanya dia berdakwah secara jihara, ada a'lan tu beramai-ramai, ada asrar tu secara rahsia, sembunyi, hanya mungkin 2 orang, 4 mata begitu. Ya, begitu kesungguhan Nabi Nuh AS berdakwah. Semua dia lakukan.
Ya, maka Rasulullah SAW dahulu pun begitu. Rasulullah SAW pada awal mula berdakwah itu dakwah sirriyah. Dakwah Nabi pada awalnya itu masih secara rahsia. Maka Nabi hanya berdakwah kepada ahli keluarga Nabi. Allah Ta'ala berfirman dalam Al-Quran, wa anzir ashiratakal aqrabin, sampaikanlah peringatan itu kepada ashiratak, keluargamu yang dekat-dekat saja dahulu. Selepas itu baru Allah Ta'ala perintahkan Nabi untuk berdakwah, ya, kepada seluruh manusia. Jadi kita perlu pelbagai pendekatan. Ada kalanya orang kita ajak ke jalan Allah tidak menerima dakwah kita dengan satu pendekatan yang kita buat. Mungkin kita kena fikir macam mana cara supaya dakwah itu diterima. Jadi dakwah itu bukan sekadar menyampaikan kebenaran, tetapi juga kita perlu memikirkan cara yang terbaik. Ini kadang-kadang orang silap. Bagi dia yang penting dia sampaikan kebenaran itu tanpa dia berfikir cara yang terbaik. Sehingga kan ada orang menyampaikan kebenaran dengan cara marah. Orang tak suka kalau kita marah. Ya, ada kadang-kadang orang menyampaikan kebenaran dengan mengancam. Orang tak suka kalau diancam. Ya, maka kita perlu fikir macam mana cara supaya dakwah itu sampai. Bukan sekadar kita menjudge orang, bukan sekadar kita mengancam orang, ya, tetapi kita perlu buat pelbagai pendekatan yang kira-kira boleh diterima. Mungkin dengan culture masing-masing, ya, dengan kebiasaan masing-masing, itu perlu untuk difikirkan bagaimana supaya dakwah ini sampai. Ya, kalau misalkan kawan kita dia seorang yang suka masak, ya, maka tak salah jemput dia masak, masak bersama dengan dia. Sambil masak tu baru masukkan dakwah. Kalau mungkin ada kawan kita dia yang suka travel, pergilah travel dengan dia. Dalam masa travel tu, sampaikan dakwah tu sikit-sikit dekat dia. Jadi kita kena kreatif memikirkan bagaimana supaya dakwah itu sampai. Dakwah itu bukan sahaja disampaikan di meja-meja kuliah, bukan hanya disampaikan di mimbar-mimbar masjid saja, tak. Tetapi di mana saja kita sampaikan dengan pendekatan yang pelbagai. Kitalah berfikir bagaimana. Siapa yang kita nak dakwah ni? Yang kita nak ajak ni siapa? Siapa yang kita nak nasihat ni? Tengok dia siapa ni. Apa dia punya kesukaan, ya? Kita tengok. Baru kemudian kita berdakwah dengan cara itu. Dan itu lebih diharapkan dia akan menerima dakwah yang kita sampaikan berbanding kita sekadar berceramah mungkin di meja-meja kuliah, di masjid, di surau dan sebagainya, ya. Baik, kita teruskan. Kemudiannya Allah Ta'ala berfirman pada ayat 10, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. Sehingga aku berkata kepada mereka, kata Nabi Nuh, pohonkanlah ampun kepada Tuhanmu, sesungguhnya adalah Ia Maha Pengampun. Nabi Nuh sampaikan kepada kaumnya, فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ, istighfarlah kamu kepada Rabb kamu, minta ampunlah kepadanya dengan cara kamu beriman, dengan cara kamu mentauhidkan. Innahu kana ghaffar, sesungguhnya dia Maha Pengampun. Nabi Nuh alaihi salam nyatakan ini kerana nak memberitahukan kepada umatnya, kepada kaumnya, sejahat apapun kamu sebelum ni, kamu jangan risau takkan diampunkan. Allah itu Rabb yang Maha Ghaffar, Rabb yang Maha Pengampun. Sehingga kan apapun kesalahan yang kamu buat sebelum ni, kalau kamu mahu datang kepada Allah Ta'ala minta ampun, beriman dengannya, Allah Ta'ala akan ampunkan. Begitulah Allah Ta'ala. Termasuk dengan kita juga begitu. Sebanyak apapun dosa kita, seandainya dosa kita penuh daripada bumi sampai ke langit yang ketujuh, kalau kita datang kepada Allah meminta ampun, Allah Ta'ala pasti akan ampunkan. Kenapa? Innahu kana ghaffara. Kerana sesungguhnya Allah itu Rabb yang Maha Pengampun. Ya. Baik, seterusnya
Istighfar itu ternyata bukan sekadar amalan yang mendatangkan ampunan, bukan semata-mata itu. Tetapi juga istighfar itu amalan yang luar biasa yang mendatangkan pelbagai keutamaan. Mari kita lihat ayat 11. Allah berfirman, yursilis samaa'a 'alaikum midrara. Sekiranya kamu berbuat demikian, maksudnya beristighfar kepada Allah, ia akan menghantarkan hujan lebat mencurah-curah kepada kamu. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Dan ia akan beri kepada kamu dengan banyaknya harta kekayaan serta anak-anak pinak, dan ia akan mengadakan bagi kamu kebun-kebun tanaman serta mengadakan bagi kamu sungai-sungai yang mengalir di dalamnya. Masya Allah. Istighfar bukan sekadar amalan yang menyebabkan kita diampunkan Allah, tetapi istighfar adalah amalan yang akan mendatangkan keberkatan, amalan yang akan mendatangkan rezeki, amalan yang akan menghilangkan duka cita, musibah dan sebagainya. Cuba kita perhatikan. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa'a 'alaikum midrara. Allah Ta'ala akan hantarkan hujan kepada kamu yang lebat. Kenapa Allah Ta'ala sebut hujan? Kerana hujan ini adalah rezeki yang sangat baik. Dengan Allah turunkan hujan, maka tumbuhlah tanam-tanaman. Dengan Allah Ta'ala turunkan hujan, maka haiwan ternak pun hidup dengan baik. Dengan Allah Ta'ala turunkan hujan, maka bumi yang mati akan menjadi hidup. Dengan Allah Ta'ala turunkan hujan, manusia akan cukup keperluannya. Air, Allah Ta'ala sebut hujan dekat sini, ini menunjukkan bahawa Allah Ta'ala akan turunkan kebaikan, keberkatan yang sangat banyak daripada langit. Kemudian Allah Ta'ala sebut, wa yumdidukum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Kemudian Allah Ta'ala berikan kamu rezeki yang banyak, anak-anak, dan Allah jadikan bagi kamu kebun-kebun, dan Allah Ta'ala jadikan bagi kamu sungai. Masya Allah. Dengan istighfar, maka terbuka keberkatan daripada langit dan keberkatan daripada bumi. Dengan istighfar, Allah Ta'ala akan kayakan orang yang miskin. Dengan istighfar, Allah Ta'ala akan lapangkan orang yang berada dalam kesempitan. Dengan istighfar, Allah Ta'ala akan bahagiakan orang yang berada dalam kesedihan. Dengan istighfar, Allah Ta'ala akan curahkan rezeki yang begitu banyak. Dengan istighfar, Allah Ta'ala akan berikan anak-anak yang baik. Maka kadang-kadang Allah Ta'ala halang nikmat-nikmat ini semua daripada kita. Bukan apa? Kerana dosa kita. Dan kita belum mahu beristighfar kepada Allah. Kita belum mahu meminta ampun kepada Allah. Maka inilah dijanjikan oleh Nabi Nuh alaihi salam kepada mereka. Kalau kamu beristighfar, kamu akan dapat ganjaran sekian. Kamu akan dapat kelebihan ini, Allah Ta'ala akan bagi. Maka daripada sini kita belajar, dalam kita berdakwah kepada orang, tidak salah kalau kita memotivasi mereka untuk mendapatkan ganjaran. Misalkan kita sebut, kalau kamu lakukan ini, kamu akan dapat ganjaran ini. Tetapi kita tak boleh mengarang, kita tak boleh mereka-reka, tetap merujuk kepada Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW. Ini yang disebut dengan targhib. Targhib itu artinya kita memberikan motivasi untuk lebih semangat dia beramal ibadat. Ya, kita sampaikan fadilat-fadilat, misalkan kalau kamu amalkan ini, kamu akan masuk syurga. Kalau kamu amalkan ini, Allah akan mudahkan urusanmu. Kalau kamu amalkan ini, anakmu menjadi anak-anak yang saleh. Kalau kamu amalkan ini, Allah Ta'ala akan kayakan kamu. Tidak mengapa disampaikan dakwah dengan cara sebegitu. Tetapi perlu untuk diingati, tak boleh kita mereka-reka fadilat ini. Mestilah ia wujud, ada di dalam Al-Quran dan sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
So kalau kita renungkan ayat 10 sehinggalah ayat 12 surah Nuh ini, maka dapat kita lihat ya, Masya Allah, betapa besar ganjaran daripada istighfar ya. Maka sampai ada para ulama mengatakan, apapun masalahmu dalam hidup ni, cara mengatasinya satu, apa dia? Istighfar. Kalau rezekimu susah, istighfar. Kalau musibah banyak menimpamu, istighfar. Kalau engkau berada dalam kesempitan, istighfar. Kalau engkau sedang sakit, istighfar. Apapun masalahmu, istighfar kepada Allah. InsyaAllah ta'ala Allah akan bukakan kepada kita jalan keluar daripada masalah tersebut ya. Baik. Kemudian Nabi Nuh berkata, "Ma lakum la tarjuna lillahi waqara." Ayat 13. Mengapa kamu berkeadaan tidak menghargai kebesaran Allah dan kekuasaannya? Kenapa kamu masih tidak menghargai kebesaran Allah? Mengapa kamu tidak takut dengan kebesaran Allah? Allah itu Rabb yang maha kuasa. Allah itu Rabb yang maha perkasa, dapat mengazab, menyiksa sesiapa pun. Ini gabungan antara targhib dan tarhib. Jadi dalam berdakwah, selain kita menyampaikan motivasi untuk kebaikan, ganjaran-ganjaran, kita juga perlu untuk menyampaikan tarhib. Tarhib itu apa dia? Amaran-amaran Allah, ancaman-ancaman daripada Allah Subhanahu wa taala. Cuma kalau kita tengok dekat sini ya, sebelum kita menyampaikan ayat-ayat ancaman, sebaiknya kita sampaikan dahulu ayat-ayat motivasi ataupun ayat-ayat yang bercerita tentang ganjaran amal-amal perbuatan. Ya. Kemudian Allah Taala sebut pada ayat 14, wa qad khalaqakum atwara. Padahal sesungguhnya ia telah menciptakan kamu dengan kejadian yang berperingkat-peringkat. Sepatutnya mereka takut dengan Allah, kerana Allah itu Rabb yang maha kuasa. Dan salah satu bukti kekuasaan Allah, Allah Ta'ala mencipta mereka dan mencipta seluruh manusia ini atwara, berperingkat-peringkat. Maksudnya kita dicipta Allah itu berperingkat. Pertama, daripada air mani. Air mani berubah menjadi mudghah. Mudghah berubah menjadi alaqah. Ya, alaqah. Ya, alaqah berubah menjadi mudghah. Kemudian Allah Ta'ala buat tulang, beri tulangnya. Kemudian hidup, tinggal di dalam rahim ibu selama 9 bulan. Lepas itu lahir, kecil. Allah Ta'ala buat berperingkat-peringkat. Sampailah kita ke peringkat ini. Atwara, berperingkat-peringkat. Allah Ta'ala buat. Itu semua bukti betapa Allah Ta'ala Rabb yang maha kuasa. Sepatutnya sesiapa sahaja yang ingkar kepada Allah Ta'ala, yang menentang Allah Ta'ala, mereka takut dengan kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni, sehingga mereka tidak ingkar kepadanya, tidak takbur terhadap syariat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, mungkin itu sahaja kuliah kita pada hari ini. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita, dapat kita ambil pengajaran-pengajaran daripada kisah perjalanan dakwah Nabi Nuh alaihi salatu wassalam ini. Yang baik daripada Allah Ta'ala, segala yang kurang daripada saya. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.